Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Uh, nama saya Abdullah bin Jirik. Saya pelajar di Pelai Upsi Jaib tahun 2025. Hari ini saya nak bentangkan tugasan bagi subjek pengajaran ke pelbagaian pelajar. Okay, tajuk untuk tugasan saya ini nama dia Teori Perkembangan Pelajar. Baik. Sebagai pengenalan, kita kena tahu bahawa teori ini bermaksud pendapat yang dikemukakan oleh ahli ilmu untuk menerangkan sesuatu perkara teori biasanya disandarkan kepada orang yang menemukan ataupun orang yang mempelopori ataupun orang yang uh, asaskan teori tu sebagai contoh kita ada teori Vygotsky Vygotsky ni orang rusia ataupun dulu orang panggil pun soviet union satuan soviet kemudian kita ada teori uh, Erikson, Erikson ni orang jerman tapi dah berhijrah ke amerika dulu Baik. Daripada teori datanglah amali. So secara asas teori dan amali ni dia sangat berkait rapat dan tidak boleh dipisahkan. Okey, satu berfikir, satu lagi benda yang kita real kena buat. Baik. Slide seterusnya. Kalau dalam tugasan saya ini, antara teori yang saya analisis adalah teori perkembangan kognitif Piaget. Okey. John Piaget ataupun Jean Piaget ni uh, orang Switzerland baik orang Switzerland yang mengemukakan teori pasal kognitif lah kognitif ni maksud dia kebolehan berfikir kalau ikut uh, John Piaget ni beliau mengatakan bahawa perkembangan tahap pengetahuan kita ni beransur-ansur ada empat tahap mula-mula sensori motor iaitu masa bayi sampai umur 2 tahun Okay. Masa ni tak tahu apa-apa lagi. Ha, masa ni hanya tahu menghisap jari, menangis, minum susu ibu. Ha, tu je lah. Yang kedua adalah tahap pra-operasional. Umur 2 sampai 7 tahun. Waktu ni kita dah belajar sikit-sikit. Cuma umur 2 sampai 7 tahun tak reti benda-benda yang abstract Benda-benda yang tak boleh nampak depan mata. Contohnya soal apa ketuhanan. Itu sangat berat lah kan. Ha, dia, dia orang hanya boleh nampak apa yang fizikal. Contohnya apa? tangan, air, ular, kucing. Ha. Itu sesuai kalau kita nak bercakap dengan um, budak umur 2 sampai 7 tahun. Mereka nampak dan dia orang faham. Yang ketiga adalah tahap uh, operational concrete. Operational concrete ini, okey, umur 7 sampai 11 tahun. Maksud dia apa? Maksud ini kita dah makin mengetahui tapi masih perlukan bantuan. Maknanya cikgu kena bagi banyak aktiviti hands on Hands on Okay uh, Tahap operasi konkret Yang nombor 3 ni Yang keempat tahap terakhir Itu tahap uh, operasi formal Umur 11 tahun ke atas Maksud dia Budak-budak dah reti membaca, melukis, menulis Apa semua kan Dah reti uh, Dan diorang ni boleh diberikan Uh, apa soalan ataupun tugas yang besar sikit uh, soalan matematik yang susah ke soalan sains ke dia orang boleh jawab lepas tu kalau suruh tulis karangan pun sepatutnya umur 11 tahun ke atas dah boleh menulis dah karangan dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris ke okey tu so, itu sebab sebab sedikit pasal teori uh, John Piaget baik seterusnya tujuan kajian ada dua pertama mengaplikasikan teori yang kita belajar dekat universiti Uh, untuk dipraktikkan dekat sekolah kan maknanya apa yang kita belajar kena amalkan yang kedua adalah merenung masalah yang dihadapi semasa sesi PGP biasalah kalau mengajar ni macam-macam isu -macam ada isu budak tak datang kan eh? budak tak datang uh, apa lagi budak lambat faham ataupun slow learner uh, murid yang buas ataupun nakal dan macam-macam lagi sebenarnya Okey, seterusnya uh, cara melaksanakan kajian saya pakai dua pertama menonton video YouTube ha, video ni lah kajian saya sebenarnya video ni dia 8 minit 32 saat cikgu orang asli iaitu puan saera a uh, mengajar bahasa Melayu untuk budak murid tahun 2 tahun 2 jenis dekat apa tu Dekat keluar Johor cara pengajaran beliau sangat menarik interaktif dan saya suka tengok a uh, yang kedua adalah kaedah kajian perpustakaan. Maksudnya kita baca buku, tengok internet, tengok kamus dan lain-lain lah sebenarnya. Okey, ada dua. Kaedah apa tu? Cara pelaksanaan kajian. Seterusnya, ada lima dapatan pelaksanaan kajian. Dapatan satu, uh, apa tu? Pelaksanaan kajian ni lah. Apa yang saya dapat lihat adalah setelah menonton video ni, saya dapati bahawa PDP Puan Saera ni sangat menarik mudah diaplikasi dan tersusun jadi indaksi ada apa tu langkah 1, 2, 3 dan set penutup ha, replikasi. yang kedua adalah dapatan dua uh, kaitan antara video dengan tajuk kajian nombor satu teori piaget terbukti diaplikasikan dalam PDP ha, kalau kita tonton video Puan Saerah mengajar dalam kelas tahun 2017 tu a uh, murid-murid semua diberikan aktiviti yang santai, duduk dalam kumpulan dan tak ada apa tekanan ataupun push-push ni. a uh, sangat terbuktilah di aplikasi kan. Yang kedua adalah hasil pembelajaran juga disampaikan bila mana guru mendekati murid dengan cara yang santai, aktiviti kumpulan dan berpusatkan pelajar. Ha. Uh, dah 2025 ni jadi pendekatan kita pun sepatutnya dah makin moden, makin canggih uh, sesuai dengan peredaran zaman baik walaupun video tadi video 2017 tapi sebenarnya pun masih lagi apa sesuai untuk kita praktikkan macam tu masa apa perbezaan jarak 2017 dengan 2025 pun tak adalah jauh mana ok ni dapat yang ketiga pula kesesuaian tajuk dengan pelajaran dalam pengajaran yang dianalisis. Bagi saya sesuai, tak ada masalah pun dan mungkin boleh diaplikasikan pada subjek lain juga lah sebenarnya. Ha, okay. Yang keempat, masalah dalam pelaksanaan kajian. Bagi saya tak ada masalah pun. Uh, tapi kalau kena kita ramai sampai ada 40 orang murid, ha, itu problem. Susah nak kawan murid sebenarnya. Murid makin bising, makin susah nak dengar cakap kita. Okey, kalau murid sikit tak apalah. Okey dan dapatan yang kelima adalah penerimaan guru dan murid. Okey. Jadi kaedah PDP Puan Saira ni sangat interaktif mesti dan buku cikgu murid eh. Okay? macam yang saya cakapkan tadi. Dan saya merasakan bahawa kaedah itu sangat mudah diikuti dan boleh dipelajari oleh semua guru dan muridlah seterusnya. Sedangkan penambahbaikan tak ada apa sangat kecuali bagi saya kalau kita nak bagi uh, reward kan kadang uh, yang kali kena gantikan dengan gula-gula uh, apa dengan makanan ataupun minuman sebab apa kalau macam dalam video tu uh, Puan Syairah bagi dia orang duit bagi saya kalau bagi duit tak apa-apa takut hilang lah duit tercicil lah so lebih baik gantikan dengan makanan atau minuman jarang lah makanan atau minuman ni uh, hilang tak ada ni hilang biasanya tahu, tahu dah ada dalam perut dah Okey. sebagai penutup Hari ini kita dah belajar teori John okay. Piaget. Dan salah satu teori perkembangan uh, pelajar khususnya dalam uh, apa tu? Uh, Tahap pengetahuan, berfikir itu semua. Dan sebenarnya kita kena faham kanak-kanak ni dibesarkan dan didatang dengan pendekatan budaya yang mereka perlu dibimbing agar menjadi manusia berguna untuk agama, bangsa dan negara. Okey. Itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.